Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Ya Allah, jangan Engkau condongkan hati kami kepada kesesatan serta tunjuk kepada kami dan kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisimu. Sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang dihormati lagi di sekali, Al-Fadhil Ustaz Amin bin Bahrul atas kesudian meluangkan masa bersama kami hadirin pecinta ilmu di platform Google Meet Zaman Nur Iman ini. Yang dikasihi dan dikasihi Bunda Hajah Rosniati Mansur dan Husain Takdirulnya yang berdedikasi, yang bermujahadah demi kelangsungan kuliah-kuliah di platform Google Meet ini. Yang dikasihi dan dialu-alukan jemaah pencinta ilmu serta infak istiqamah yang telah menjadi asbab penganjuran kuliah-kuliah pada pagi ini. Barakallahu fikum saya ucapkan. Alhamdulillah dengan limpahan rahmat kasih sayang Allah yang sangat luas dan dalam perbandaraannya yang tiada had, kita semua masih terpilih untuk bertemu di sebuah majlis yang dipayungi saya malaikat sepanjang kita bersiaran dalam halaqah ilmu dalam kuliah duha yang bertajuk Andai Ini Ramadan Terakhirku pada 24 Syaban 1445 bersamaan dengan 5 Mac 2024. Baiklah, tanpa kita membuang masa lagi, kita mulakan pengembaraan kita di halaqah ilmu ini dengan bacaan umum yang akan dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Dr. Badrul Amin. Dan seterusnya kita mulakan pengajian dan sekaligus kita mulakan pengajian dengan segala hormatnya. Saya persilakan Al-Fadhil Ustaz. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Kita mohon keberkatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala Ummul Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut tentang puasa, sekaligus menjelaskan tentang manfaat atau matlamat dari berpuasa. Wahai orang beriman, difardukan atas kamu puasa, sama seperti yang difardukan kepada umat sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Alhamdulillah, Alhamdulillah, kita berada di ambang Ramadan dan hanya kurang dari 2 minggu, exactly dalam 9 hari ataupun 8 hari ya. Ini berapa hari bulan nih Kak? 6. 5 hari bulan ya. Hari ini 5 hari bulan. Lagi seminggu lah ya.
24, seminggu lagi. Lagi seminggu kita akan menyambut ketibaan Puasa hari Selasa minggu depan. Alhamdulillah. Jamaah sekalian, semoga doa kita di sepanjang Rejab dan Sya'ban dimakbulkan Allah. Apa doa kita? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rejab dan Sya'ban. Sampaikan kami ke bulan Ramadan. Ini lagi seminggu, ya, tapi tidak ada siapa dalam room ini yang boleh berikan kepastian dia akan bertemu dengan Ramadan. Secara logik akalnya, ya lagi seminggu Ustaz, dan kita pun sehat, ya, insyaAllah, ya, dari segi logik akal kita akan bertemu Ramadan, ataupun kita pasti akan bertemu dengan Ramadan. Tetapi harus diingat bahawa ajal itu tidak syaratnya tua. Ajal juga tidak syaratnya sakit. Ya, ajal boleh datang tiba-tiba. Ya, ajal boleh datang tiba-tiba. Sebab itu di antara adab yang diajarkan kepada kita untuk tiap kali solat. Sallu salatal muwaddi'. Sembahyanglah seperti sembahyangnya orang yang mengucapkan selamat tinggal. Jadi bermakna, setiap kali solat ada di hati kita, ini adalah solat yang terakhir. Katakan subuh tadi, solat subuh, Allahu Akbar, solat subuh. Dan dalam hati kita, ya Allah, ini solatku yang terakhir. Bila kita sebut solat terakhir, ada feeling tak? Tentu kita buat secara terbaik. Khusyuknya lebih, tertibnya lebih, ya. Dan kita akan buat terbaik lah. Kenapa? Kerana itu solat yang terakhir. Jadi, bila kita solat subuh tadi, dengan perasaan kita ini mungkin solat terakhir, bermakna kita tidak mengharap, kita tidak yakin untuk boleh sampai hingga waktu zuhur. Walaupun zuhur hanya tinggal 4 jam, 3 jam. Ya. Macam itulah Ramadan. Sejak kita berpisah dengan Ramadan tahun lepas, kita dah berdoa dah. Ya Allah, jadikanlah ini, jangan jadikan ini Ramadan yang terakhir. Kan? Ingat tak doa tahun lepas? Ya Allah, jangan jadikan ini Ramadan kami yang terakhir. Panjangkanlah umur kami untuk bertemu Ramadan di tahun-tahun yang akan datang. Ya, kita minta. Kemudian kita pun hidup sehari, seminggu, sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Bertemu dengan Rejab. Kita doa lagi, ya Allah, berkatilah kami di bulan Rejab dan Sya'ban. Sampaikan kami ke bulan Ramadan. Masuk bulan Sya'ban, ya Allah, berkatilah kami di bulan Sya'ban. Sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Ya. Dan hanya tinggal 1 minggu saja lagi dari hari ini, kita akan bertemu dengan Ramadan. Yakin tak kita akan sampai ke Ramadan? Tak yakin. Ya, tak yakin. Kerana saya katakan tadi, ajal itu syaratnya bukan tua, ajal juga syaratnya bukan sakit. Berapa ramai yang masih muda, ya, tapi Allah panggil duluan. Ya, berapa ramai yang tengah sehat, segar, bugar, ya, malah tengah-tengah riyadhah lagi, ya, tengah berzumba lagi, ya, ya, tengah berriyadhah, tengah bersukan, tiba-tiba ajal datang.
Begitulah. Maka persiapan kita ialah bersiap untuk bila-bila. Ya. Maka di saat ini sebagai mukadimah, kita ulangi balik doa kita, ya Allah, berkatilah kami di bulan Syaban, berkatilah kami di penghujung Syaban, panjangkan umur kami, ya Allah, untuk bertemu dengan Ramadan. Amin, ya Rabbal Alamin. Baik, mengapa kita nak sangat bertemu Ramadan ni? Oh, Ramadan ni istimewa, Ustaz. Dia adalah tamu yang agung, tamu yang hebat, yang datang setahun sekali berkunjung, ya, ziarah kita, bertemu dengan kita. Ya, memang dia tamu yang hebat, memang dia tamu yang agung, yang wajib kita raikan ketibaannya. Tetapi ada satu lagi sebab. Ada satu lagi sebab mengapa kita mengharap sangat, ya Allah, dapatlah bertemu Ramadan. Apa dia? Sabda Nabi SAW, Ramadan ila Ramadan, kaffaratun fima bainahuma. Ramadan ke Ramadan itu menghapus dosa antara keduanya. Jadi sejak berpisah dengan Ramadan tahun lepas, ya, banyak dosa kita buat. Kan? Mungkin ada perintah Allah yang kita abaikan. Mungkin ada larangan Allah yang kita terlanjur lakukan. Dosa mata, dosa telinga, dosa mulut, dan dosa anggota badan kita. Termasuk dosa hati, sifat takabur, riya, ujub, hasad, dengki, khianat, dendam, iri hati, itu semua dosa. Itu semua dosa. Dengki, dosa. Iri, dosa. Khianat, lagi dosa. Apa lagi? Fitnah tentu dosa. Mengumpat dosa. Bangga diri. Oh, hebat aku ni. Orang lain tak boleh buat macam aku buat. Dosa. Riak. Apa dia riak? Buat suatu bukan kerana Allah, tapi mengharapkan pujian manusia, mengharapkan imbuhan, ya, itu riak. Nak buat suatu untuk ria'an nas, untuk ditonton, untuk dilihat oleh orang. Itu juga dosa. Jadi semua sifat mazmumah, ya, tamak, haloba, pemarah, tidak pemaaf, itu dosa. Jangan fikir, itu antara kita dengan Allah, itu dosa. Ya, itu dosa. Jadi banyak mana dosa yang kita lakukan sejak berpisah Ramadan tahun lepas. Mudah-mudahan dengan ketibaan Ramadan ini Allah ampunkan, Allah bersihkan segala dosa dengan ketibaan Ramadan. Itu yang Nabi kata, Ramadan ke Ramadan itu menghapuskan dosa antara keduanya. Sama juga dengan solat. Ya, solat 5 waktu itu menghapuskan dosa antara duanya. Lepas subuh sampai zuhur buat dosa. Tak kiralah dosa kering ke, dosa basah ke, istilah orang Melayu ni. Ya, dosa kecil ke, dosa besar ke, dosa tetap dosa. Menjelang zuhur, kita pun dengan hati yang tulus membersihkan badan kita dan bersiap untuk solat zuhur, hapus dosa sejak subuh. Begitulah ke asar, ke maghrib, ke isyak dan ke subuh seterusnya. Jadi Ramadan ini hanya tinggal 7 hari saja lagi. Ya Allah, jadikanlah ketibaan Ramadan ini penghapus dosa-dosa kami. Ya, supaya apa? Supaya ada di hati kita rasa keinsafan. Rasa keinsafan. Bukan hanya gembira, seronok, bestnya Ramadan, ye. Ya, kita nak sahur, kita nak tarawih. Ya, bukan setakat itu, tetapi ada keinsafan. Ya Allah, jadikanlah ketibaan Ramadan ini penghapus dosa-dosaku setahun. Ya.
Nanti ada juga tuh yang seronok nak Ramadan. Kenapa? Ya, ini peluang nak diet Ustaz. Ya, Ramadan lepas saya kurang 10 kilo. Saya hilang 10 kilo. Kenapa? Boleh slim Ustaz. Ya, boleh kurus. Kenapa Ramadan? Jadi kalau niatnya hanya untuk slimming, hanya untuk nak kurus, hanya untuk nak berdiet, mungkin dia dapat apa yang dia nak, tetapi dia tak dapat yang lain. Tak dapat apa Ustaz? Matlamat Ramadan tadi apa? La'allakum tattaqun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi matlamat sebenar dari berpuasa itu bukan untuk slimming, ya, bukan untuk ramai-ramai di masjid. Ya bagus, ya, bukan sekadar nak bersedekah iftar, more, itu bagus. Bukan sekadar nak tarawih, itu bagus. Tapi matlamat sebenar dari ibadah puasa itu adalah la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Ya. Jadi mudah-mudahan ketibaan Ramadan ini pertama menghapuskan dosa kita setahun. Dan kita masuk Ramadan dengan keazaman. Apa dia? Ramadan tahun ini akan jadi lebih baik dari Ramadan yang lepas. Akan ada keazaman itu. Ya. Ya, itu yang disebut man shama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa dengan iman dan keinsafan, keimanan dan keinsafan, maka dia ampunkan dosanya yang terdahulu. Jadi bukan sekadar jumpa Ramadan, ampun dosa. Tidak ada syarat. Apa syaratnya? Syaratnya ialah bertemu Ramadan dalam keadaan iman dan insaf. Ihtisaban. Muhasabah. Ya. Muhasabah diri, yang menghitung diri, ya, banyak mana dosa kita, banyak mana ya amal-amal yang kita lakukan. Ya Allah, umur semakin pendek, ya, ajal semakin dekat, sedangkan dosa semakin banyak, amalan pun semakin sedikit. Ya Allah, jadikanlah ketibaan Ramadan ini penghapus dosaku, satu. Jadikanlah Ramadan ini adalah Ramadan yang terbaik dalam hidupku. Bermakna dari sekarang kita ada preparation. Aku nak jadikan ini Ramadan terbaik. Jadi apa yang kita buat sekarang ini, ya, malam pagi ini kuliah duha kita, andai ini Ramadan terakhir. Inilah nak bincang. Macam mana nak jadikan ini Ramadan terbaik kita. Ya, sebab kita tadi solat, nawaitu kita solat yang terakhir. Nah, Ramadan ini pun kena ada nawaitu kita. Ya, semoga ini, ya, Ramadan yang terbaik. Mengapa? Sebab mungkin ini Ramadan yang terakhir kita lakukan. Jadi pertama, amal itu dengan niatnya, ya. Saya mulakan. Untuk nak jadi baik, bermula dengan niat. Innamal a'malu bin niyat. Tiap amal itu yang dilihat itu niatnya. Preparasinya bagus. Beras cukup di rumah, garam cukup, gula cukup. Ini kenapa? Persiapan Ramadan. Minyak cukup, tepung cukup. Ini persiapan apa? Ramadan. Rumahnya dihias, tabirnya baru, kapeknya baru. Ini apa? Ini persiapan Ramadan. Bagus, bagus. Niatnya apa? Niatnya apa? Kalau niat pasang langsir itu untuk bermegah-megah dan untuk riak pada orang lain, baik tak payahlah, Kak. Baik tak payah. Itu akan merosakkan nilai ibadah kita sebab nawaitunya sudah lain. Ingat, ya? Kalau
Kapet baru, seti baru, baju baru, apa lagi. Kenapa? Oh, ini untuk Ramadan. Tapi dalam hatinya ada riak. Nak menunjuk-nunjuk pada manusia, nak berbangga-bangga, nak kata, oh, rumahnya lebih hebat. Dipasang lampu kelap-kelip, dipasanglah macam-macam lah perhiasan. Kalau tujuannya untuk riak, untuk menunjuk-nunjuk pada manusia, maka innamal a'malu bin niyat. Amal itu bergantung pada niatnya. Baik, permulaan saya minta untuk jadikan ini Ramadan terbaik, mari perbetulkan, perbaiki niat kita. Aku ingin melakukan ibadah, puasa, tadarus Quran, sedekah, ya, bangun malam, ziarah orang, pergi masjid. Apapun aku nak buat ini kerana Engkau, ya Allah. Hanya kerana Engkau, ya Allah. Satu. Boleh? Kalau boleh, okey. Asasnya sudah ada. Kedua, selepas niat apa dia? Jadi orang tanya saya, jadi kalau kita pasang langsir baru, kapet baru, tak boleh ke Ustaz? Boleh. Siapa kata tak boleh? Saya pun hias rumah saya juga nak Ramadan ini. Kenapa? Tamu nak datang. Kalau tamu nak datang, hias rumah tak? Hias rumah, Kak. Kan? Kalau tamu datang rumah kita bersepah, malu tak? Malu. Kan? Jadi kita hias rumah sebab tamu nak datang. Siapa tamu itu? Bernama Ramadan. Tapi jadi kalau kita nak pasang kapet baru, langsir baru, seti baru, silakan. Nama itunya apa? Untuk membesarkan Ramadan. Membesarkan Ramadan. Ya, untuk ta'abbud kepada Allah, pengabdian diri kepada Allah dan menyahut sunnah Nabi SAW, seruan Nabi SAW, apa dia? Besarkanlah Ramadan, agungkanlah Ramadan. Jadi kalau kita nak hias rumah kita, cat baru ke, langsir baru ke, apa-apalah ya, nawa itu kita untuk mengagungkan Ramadan, membesarkan Ramadan, untuk menyambut seruan Nabi SAW, dan yang paling utama untuk memurnikan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh Kak ya? Boleh. Saya pun cadang nak beli kapet baru juga. Ya, kapet yang ada ni kesian ya. Tak nampak kan? Tak nampak. Bagus tak nampak. Ya. Tak ada kapet pun ya. Pakai toto je. Jadi saudara-saudari sekalian, nawaitu ya, niat. Yang kedua, cara untuk memperbaiki Ramadan selepas memperbaiki niat ialah perbaiki ilmu kita. Ulang kaji balik. Ya, ulang kaji balik. Apa syaratnya, apa rukunnya, apa yang sunat, apa yang makruh. Itu kena study baliklah. Maklumlah, kita baca kitab dulu zaman kecil-kecil kan. Jadi sekarang ini kita perbaiki, kita kita review, revise balik. Kita revise balik ilmu kita tentang Ramadan. Niatnya bagaimana? Bolehkah niat tiap malam? Perlukan niat tiap malam? Bolehkah niat sekali untuk sebulan? Jadi itu kena belajar, ya. Apalagi tentang ilmu Ramadan lah, ya. Kalau kita terbatuk, adakah hak kita telan balik ke hak tu, batal tak? Jadi saya tunggu kalau ada soalan ni boleh tanyalah ya. Hingus kita hingus tu telan. Ya, hingus tu dah di hujung hidung, lepas tu ya kita sedut, kemudian kita telan. Okey tak puasa kita? Ini perkara-perkara yang kena perhalusi balik ya, untuk memperbaiki ibadah di bulan Ramadan. Apa lagi? Jadi pertama nawaitu, perbaiki niat kita ya. Kedua, perbaiki ilmu kita tentang Ramadan. Yang ketiga, perbaiki hubungan kita dengan manusia. Sebab Ramadan ini bukan ibadah fardiyah, bukan ibadah seorang-seorang. Kita tidak ada dalam Islam itu, tidak ada ibadah individu.
kita ibadah semua jamaiyah, ibadah kita semua berjamaah, berkumpulan. Jadi saudara sekalian, perbaiki hubungan dengan manusia. Suami isteri sudahlah, jangan gaduh-gaduh lagi lah. Adik-beradik sudahlah, jangan gaduh-gaduh lagi lah. Nak Ramadan ini malu kita. Kak, kalau kita gaduh depan tamu, macam mana? Kita pergi ziarah rumah orang. Ya, lepas tu kita suami isteri bergaduh depan tamu. Masa muka depan tamu. Agak-agak tamu rasa apa? Kalau kita jadi tamu, jadi tuan rumah, maaf. Kalau kita pula jadi tuan rumah, datanglah tamu suami isteri. Depan-depan kita dia bergaduh. Bergaduh pasal kunci kereta, bergaduh pasal kasut, bergaduh pasal... Ada je lah suami isteri ni kan, syaitan banyak kan. Kita sebagai tuan rumah, bagaimana? Kan? Tak syok kan? Ataupun kita tuan rumah, tamu datang, kita pula bergaduh suami isteri di rumah tu. Macam mana? Kan? Ramadan datang sebagai tamu, Kak. Sebagai tamu. Tiba-tiba kita ni tuan rumah ni gaduh suami isteri. Gaduh anak beranak. Tamu ada di rumah tau. Tamu ada di rumah. Engkau bergaduh. Macam mana? Ya. Fikir-fikirkan, renung-renungkan. Sebab tu perbaiki hubungan. Ya, suami, isteri, adik-beradik, anak beranak, perbaiki hubungan. Kenapa? Sebab kita tak mau menyakiti hati tamu. Ya, kita tak mau mengguris perasaan tamu. Kita nak muliakan tamu. Kita nak tamu gembira datang rumah kita. Dan kita nak tunjukkan penghormatan kepada tamu. Kan? Ya. Dan tamu ini nak duduk rumah kita 1 bulan tau. 1 bulan. Allahu Akbar. 1 bulan tu jagalah perangai. Sebab tamu melihat ya perangai kita sebagai tuan rumah. Ya, tamu perhati saja macam mana perangai kita sebagai tuan rumah. Jadi perbaiki hubungan suami isteri, ya, anak beranak, adik-beradik, kawan-kawan. Ya, kawan-kawan, jiran-jiran, perbaikilah. Ya, kalau nak bergaduh pun cakap dengan dia, jap. Kita cease fire dulu, jangan gaduh. Kenapa? Nak Ramadan, tamu nak datang. Lepas Ramadan, mari kita berperang balik. Tak boleh ya macam tu ya. Jadi mudah-mudahan perdamaian kita menjelang Ramadan, perdamaian kita ketika Ramadan itu terus-menerus mendamaikan kita setelah Ramadan. Kalau dulu kita banyak bergaduh, sebelum kita cease fire, okeylah dah lah, tak payah bergaduh lah. Bulan Ramadan ni kita damai. 1 bulan dia berdamai, tak bergaduh, tak bertengkar. Lepas Ramadan, seronok ya. Kita tak bergaduh sebulan ni, seronok ya. Alhamdulillah, kita teruskanlah tak bergaduh. Gitu. Ya, kita teruskan tak bergaduh. Jadi ini kaedahnya ya. Nampak simple lah, tapi nak buat payah. Ya. Kenapa? Dia masalah hati. Bergaduh, berdamai, berbaik, bermusuh, ini masalah hati. Dan hati ini berbolak-balik. Ya, sebab itu doa kita, ya muqallibal qulub, wahai Allah yang membolak-balikkan hati, sabbis qulubana ala ta'atik, kekalkan hati kami dalam ketaatan. Ya, jadi jangan sampai hati kita itu berubah-ubah, ya. Kejap suka, kejap tak suka, kejap baik, kejap tak baik, ya. Kejap damai, kejap perang, ya. Macam Yahudi pula, ya. Konon-konon nak damai, lepas tu serang balik, ya. Jadi, saudara sekalian, perbaiki hubungan dengan sesama manusia, keluarga, jiran tetangga, ya, sahabat-sahabat. Okey? Kemudian yang paling utama juga, ya, setiap hari Ramadan isi dengan ibadah. Setiap saat Ramadan isi dengan ibadah. Ibadah tu apa, Ustaz? Ya, pengabdian diri kepada Allah. Ibadah itu bukan hanya atas tikar sembahyang. Ya, takkanlah dari pagi
Ya, ke tengah hari, ke petang, ke malam, asyik atas tikar sembahyang. Bila masa nak kerja, bila masa nak ke pejabat, bila masa nak ke pasar. Jadi, setiap saat yang kita lalui di bulan Ramadan itu isi penuhi dengan ibadah. Jadi, mafhum umum, makna umum dari ibadah itu ialah pengabdian diri kepada Allah. Mulai bangun sahur, pengabdian diri kepada Allah. Masak nasi, pengabdian diri kepada Allah. Panaskan lauk untuk makan anak suami dan anak-anak kita ni, pengabdian diri kepada Allah. Jangan pula merasa aku jadi hamba di rumah ni. Tidak. Ya, kita yang bangun, kita yang masak, kita yang hidang, kita yang kemas, kita yang basuh pinggan. Terasa macam hamba di rumah ni. Itu silap, itu persepsi yang silap. Kenapa kita merasa diri kita hamba di dalam rumah kita, sedangkan kita hamba Allah? Tak apa, aku bangun masak, pukul 3 dah bangun masak. Niat kita pengabdian diri kepada Allah, ini ibadah. Maka setiap kerja kita tu Kak, ya, itu kakak saya, Kak Syamsiah. Assalamualaikum. Itu kakak saya dari Tawau, Sabah tu, jangan main-main. Jauh dia. Siapa nak berkenalan nanti boleh kenal dengan Ustazah Syamsiah, ya. Itu tengok ramai yang like Kak Sam, ya. Itu kakak sulung saya. Itu kakak nombor 1 saya. Namanya Ustazah Hajjah Syamsiah Bahrun. Kakak sulung saya. Tapi kalau kami berjumpa berdua, jalan sama-sama, banyak orang kata dia tu adik saya. Ini yang tak best ini. Ini yang tak best. Ini adik ustaz ke? Alah, aku tua sangat ke? Atau Kak Sam ni nampak muda sangat? Agak-agaklah Kak Sam ni pakai apa? Pakai susuk ke? Cucuk sana, cucuk sini. Itu ke? Tak ada. Ya. Saya bergurau dengan kakak saya ni. Ini kakak saya yang paling baik. Kakak nombor 2 pun paling baik. Kakak nombor 3 pun paling baik. Adik saya ada 3. Kakak 3, adik 3. Jadi, kakak 3. Kak Sam paling atas ni. Kak Syamsiah ni paling atas. Kak Rukayah nombor 2. Kak Maimunah nombor 3. Baru saya keempat. Lepas tu ada 3 adik di bawah saya. Dr. Arsia, Dr. Sabaria, Dr. Hadaria. Jadi, 3 di atas, 3 di bawah. Semua perempuan. Saya tengah-tengah laki-laki. Macam sandwich dibuatnya. Macam sandwich. Jadi, Kak, terima kasih banyak Kak Sam. Saya saja kongsi dalam WhatsApp grup keluarga saya. Jadi, terima kasih banyak Kak Sam join pagi ini. Boleh kenalan dengan grup Gema Nur Iman. Ini grup KL. Gema Nur Iman. Jadi nanti boleh berkenalan lah, ya, dengan adminnya, ya, Haja Nuriati. Rosniati. Rosniati. Asyik lupa je kenapa, ya. Kak Rosniati ni kedekut kot. Ya, orang kata kalau kita payah nak ingat nama orang, kedekut. Tapi tak, Kak Rosniati tak kedekut. Dia baik, ya. Terima kasih banyak, ya. Sorry lah, ya. Tak boleh ingat nama tu. Dulu saya baca Nurmiati ke Murniati, kita ingat lah, ya. Ada juga anak saudara saya, Muhajir. Ramai keluarga saya datang sini. Nah, ya. Disitulah. Ini kalilah. Jadi boleh berkenalan dengan keluarga saya, daripada Ustazah Syamsiah di atas tu, sampailah ke anak buah saya ada di bawah tu, insyaAllah, ya. Baik. Jadi saya recall balik, untuk jadikan ini Ramadan terbaik, pertama perbaiki apa tadi? Niat kita. Kedua, perbaiki apa? Ilmu kita tentang Ramadan, ya. Dan ketiga, perbaiki hubungan kita sesama manusia, sesama keluarga, adik-beradik, anak beranak, ya, jiran tetangga, sahabat-sahabat, ya. Dan yang keempat, pastikan setiap saat
yang kita lalui di bulan Ramadan itu adalah ibadat, pengabdian diri kepada Allah. Saya sebut tadi, banyak isteri-isteri bangun pukul 3 pagi, masak, hidang, kemas, basuh. Dia kata apa? Aku jadi hamba di rumah ni. Itu silap. Itu silap. Kenapa rasa diri jadi hamba kepada manusia? Sedangkan dia boleh hibur hatinya. Aku hamba Allah. Bangun pagi dia masak nasi. Aku hamba Allah. Masak nasinya ibadah. Dia potong ikan. Ya, aku hamba Allah. Maka potong ikan jadi ibadah. Apalagi, aku masak sayur kerana Allah. Aku hidang kerana Allah. Aku kemas kerana Allah. Aku basuh pinggan kerana Allah. Maka seluruh kerjanya dari mulai bangun sampailah mengemas, dia adalah hamba Allah, bukan hamba dalam rumah itu. Ya. Tapi takkan asyik orang tu saja yang bangun, orang tu saja yang menghidang, orang tu saja yang mengemas, orang tu saja yang membersihkan. Yang lain tu jadi apa? Jadi berebut-rebut. Maka berikutnya ialah fastabiqul khairat. Yang kelima, untuk menjadikan puasa ini yang terbaik ialah mari berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Kalau isterinya bangun pukul 3 untuk masak nasi, besok suaminya kata, sebelum dia bangun, aku bangun dulu masak nasi. Wah, pukul 2.30 dia bangun. Ya. Anaknya pula kata, kalau hari ini, kalau semalam mak bangun pukul 3 masak nasi, ayah bangun hari ini pukul 2.30 masak nasi, besok aku bangun lebih awal untuk masak nasi. Besok anaknya bangun pukul 2 untuk masak nasi. Berlumba-lumba buat kebaikan. Lama-lama semua tak tidur, semua bersiap. Jadi maksudnya ada kemesraan, ada kemurnian hati, ada keikhlasan, ya, ada ukhuwah, ada mahabbah, dan di situ akan melahirkan sakinah dalam keluarga. Tapi kalau masing-masing tuduh-menuduh, asyik aku je masak, besok abang lah pula. Abang kata, aku penat kerja lah. Anak pula kata, kai penat sekolah lah mak. Jadi bermakna tidak ada sifat berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Sedangkan agak-agak kalau kita bangun malam-malam, ya, siapkan makan untuk orang bersahur, pahalanya besar mana agaknya? Kan? Kita mempersiapkan untuk orang berpuasa. Masya Allah. Kalau kita siapkan untuk orang berbuka puasa, besar pahala tak? Besar pahalanya. Bagaimana kalau kita mempersiapkan pula hidangan untuk orang berpuasa? Lagi besar pahalanya. Lagi besar pahalanya. Tapi itulah kena ada dalam hatinya sifat tawadhu, rendah diri, dan sifat ingin melakukan ibadah pada Allah. Tidak rasa tertekan. Ya, nampak ada pinggan kotor, dia pun bismillah, aku buat kerana Allah. Dia ambil pinggan, basuh, ya, kerana Allah. Dan suami sesekali lah kan, termasuklah saya ni kan, suami kan, bantu-bantulah juga si isteri kan. Dan anak-anak ni ya Allah, payah betul anak-anak disuruh bangun. Suruh bangun makan pun payah. Ya, lagilah kalau suruh bangun masak. Tak makan lah kita yang Kak Sam ya. Suruh bangun makan pun susah, suruh bangun masak lagilah susah kan. Jadi apa kata setiap anak berazam, ya Allah, aku ingin berbakti untuk ibuku. Aku ingin berbakti di rumah ini, ya Allah. Berikan aku kekuatan untuk bangun pagi, siapkan sahur untuk keluargaku. Ya. Jadi dia pula berlumba. Si adik pun begitu. Jadi ada perasaan ingin berlumba-lumba melakukan kebaikan. Kemudian berapa dah tu?
Ya, perbaiki niat, perbaiki ilmu, perbaiki hubungan, ya, perbaiki amal kita, jadikan seluruh kerja kita itu ibadah. Kemudian berlumba-lumba buat kebaikan, yang kelima kan, berlumba-lumba buat kebaikan. Dan last but not least, banyakkan istighfar kepada Allah. Banyakkan berdoa, khususnya banyakkan istighfar kepada Allah. Apa doa yang diperlukan? Baik. Di awal Ramadan, Allah menjanjikan apa? Rahmat. Ramadan awaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itkun minan nar. Ramadan itu permulaannya rahmat, pertengahannya maghfirah, keampunan, dan penyudahnya, hujungnya nanti adalah bebas dari api neraka. Maka di awal Ramadan, banyakkan berdoa minta rahmat Allah. Allahumma arhamna bi Ramadan. Allahumma arhamni bi Ramadan. Ya Allah, rahmati aku dengan Ramadan. Rahmati kami dengan Ramadan. Apa rahmat itu? Kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah. Saya nak bagi tahu ya, bila Allah campak rahmahnya dalam rumah kita, maka penduduk rumah itu akan hidup berkasih sayang. Bila Allah campak kasih sayangnya dalam keluarga kita, insya Allah seluruh keluarga akan hidup berkasih sayang. Kenapa keluarga selalu bergaduh? Kenapa adik-beradik bergaduh? Kenapa suami isteri bergaduh? Sebab Allah cabut rahmah. Allah cabut kasih sayangnya. Bila Allah cabut kasih sayangnya, maka suami tidak pandang kasih kepada isteri, isteri tak pandang kasih pada suami, mak bapak tak pandang kasih kepada anak-anak, dan anak-anak pun tak ada rahmah. Tak ada rahmah kepada mak bapak. Itu yang dia disuruh, dia tak buat. Dia tak berbangga untuk buat baik kepada mak bapak dia. Kenapa? Tidak ada rahmah. Punca tidak ada rahmah sebab Allah tak bagi rahmah. Ingat, rahmah itu adalah anugerah Allah. Maka di awal Ramadan, jadi malam 1 Ramadan, Allahumma arhamna bi Ramadan. Ya Allah, rahmati kami dengan Ramadan. Rahmatilah aku sebagai suami dengan Ramadan. Rahmatilah istriku dengan Ramadan. Rahmatilah anak-anakku dengan Ramadan. Rahmatilah keluargaku dengan Ramadan. Ya Allah, masukkanlah kasih sayang di hati kami. Masukkanlah rahmatmu dalam hati kami. Hingga kami hidup berkasih sayang, bermahabbah, ada tolak ansur, ada toleransi, ada tolong menolong, ada hormat menghormati. Itu datang dari sifat rahmah. Sabda Nabi SAW, irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Ya, sayangilah makhluk di bumi, kamu akan disayang oleh yang di langit. Siapa di langit? Para malaikat, para rasul, para nabi, para syuhada, dan of course Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahmat itu anugerah, ya. Jadi tolong perbanyakkan doa minta rahmat Allah ini. Kadang-kadang bukan apa, rumahnya besar, rumahnya cantik, cukup lengkap, cuma satu tak ada. Apa dia? Rahmat Allah tidak ada. Bila tidak ada rahmat Allah, percayalah, rumah yang besar terasa sempit, rumah yang indah terasa jelek, rumah yang bersih terasa kotor dan memuakkan, ya. Makanan enak jadi tak enak, pakaian cantik jadi tak cantik, bini cantik pun tak jadi cantik, suami handsome pun tak jadi handsome, anak-anak cantik, anak-anak comel-comel pun tak nampak comel. Kenapa? Sebab apa yang kurang tadi? Rahmat Allah itu kurang. Kalau ada rahmat nih, rumahnya kecil terasa nikmat, baiti jannati, rumahku surgaku. Kan? Kalau ada rahmat Allah di rumah itu, rumahnya taklah cantik, tapi terasa, betah betul di rumah ini. Duduk lama pun tak apa.
tak keluar ke mana-mana pun, tak apa seronoknya lah. Ada isteri kasih sayang, ada anak kasih sayang, ada menantu kasih sayang. Bestnya lah rumah ni. Semua orang boleh bergurau, semua orang boleh bercanda, semua orang sayang menyayang, semua orang saling kasih mengasihi. Kenapa? Sebab ada rahmat Allah di situ. Okey? Jadi di awal Ramadan, doalah ya Allah rahmati kami dengan Ramadan. Ya. Di pertengahan Ramadan, doa apa pula? Tadi saya kata tengah Ramadan Allah menjanjikan maghfirah, keampunan. Mintalah ampun ya Allah, ampunkan kami, ampunkan dosaku, ampunkan istriku, anak-anakku, menantu-menantuku, ampunkan juga ayah dan ibuku, ampunkan guru-guru, ampunkan sahabat-sahabat, dan tetangga, minta ampun untuk semualah. Kenapa? Sebab masa itu pertengahan Ramadan Allah menjanjikan keampunan. Mintalah ampun pada Allah. Ya. Kalau kita minta ampun untuk diri sendiri, itu bagus. Minta ampun juga untuk orang lain, itu lebih bagus, lebih baik. Ya, bukan hanya minta ampun untuk ayah ibu, tapi kita ni, ya Allah ampunkanlah istriku. Si istri berdoa, ya Allah ampunkanlah suamiku. Mak bapak berdoa, ya Allah ampunlah anak-anakku. Mertua berdoa, ya Allah ampunkanlah menantuku. Si menantu berdoa, ya Allah ampunkanlah pak mertuaku, mak mertuaku. Allahu Akbar. Situ ada ikatan hati namanya. Ya. Orang tu tak tahu kita berdoa. Ya. Doa yang paling baik ialah doa di belakang saudara kita dan dia tak tahu kita berdoa untuk dia. Tapi apa untungnya? Bila kita berdoa untuk saudara kita, maka malaikat akan mengaminkan dan malaikat juga berdoa, ya Allah, ampunkan juga dia yang berdoa untuk saudaranya ini. Contoh ya Allah, ya, ampunkanlah Kak Sam. Malaikat kata, amin. Dan malaikat kata, ampunkan juga ni si Badun ini, ampunkan juga dia yang berdoa untuk kakaknya ini. Begitu. Ya Allah, ampunkanlah istriku. Ya. Malaikat kata, amin. Dan ampunkan juga dia ni suami ini. Jadi antara doa kita dengan doa malaikat, mana lebih baik? Ya. Tentulah doa para malaikat lebih baik. Doa kita ni adalah lebih kurang saja. Ya, kadang-kadang sampai ke langit, kadang-kadang hanyut ke laut. Doa kita kan, makan pun tak tentu arah, pandang pun tak tentu arah, dengar pun tak tentu arah, tangan kita pun entah pegang apa-apa, tapi nak berdoa. Jadi kalau saya berdoa untuk seseorang, ya, ampunkanlah saudaraku. Bagus. Belum tahu makbul sebab hati kita ini, hati kita kotor. Ya. Malaikat pula, amin, dan malaikat, ya Allah, ampunkan juga dia yang berdoa ini. Agak-agak mana yang makbul? Doa saya ke doa malaikat? Tentu doa malaikat yang makbul. Sebab itu jangan kerikut untuk berdoa pada orang lain. Sentiasa berdoa untuk orang lain. Kenapa? Sebab itulah nanti menjadi sebab, ya, kita juga dapat apa yang kita doakan. Ya Allah, panjangkan umurnya. Ya Allah, luaskan rezekinya. Ya Allah, mudahkan urusannya. Malaikat kata amin. Dan panjangkan juga ya Allah umurnya yang berdoa ini. Luaskan rezekinya, mudahkan urusannya. Tak nak ke? Nah. Jadi kalau kita nak malaikat mendoakan kita, caranya bagaimana? Caranya doakan saudara kita. Ya, doakan saudara kita. Saya kadang-kadang kalau driving, tiba-tiba nampak motor Grab, ya, atau Food Panda ke, ataupun postman yang pakai motor, pakai bakul di belakang kan, ataupun ada orang bawa barang-barang, ada anak suami bawa anak, isteri anak naik motor, saya cepat saya berdoa, ya Allah, selamatkanlah perjalanannya, mudahkanlah urusannya.
kembalikan dengan selamat, bawa rezeki yang halal untuk keluarga. Sebab kita sedih kadang-kadang tu, ya, anak bini tunggu di rumah tak balik-balik, rupanya kemalangan. Kesian. Banyak kali berlaku kan? Ya, dapat panggilan dari balai polis, ya. Ini dari balai polis. Kenapa? Suami puan kemalangan. Aduh, nah, kapisan di situlah. Kan? Betul. Saya kalau tengok orang dalam usahaan, ya, tengok orang naik motor, anak beranak, saya cepat. Dalam hati saya, Allah, selamatkanlah dia. Selamatkanlah perjalanannya. Mudahkanlah urusannya. Ya. Kadang-kadang saya tengok orang bekerja di jalan. Kan? Bekerja. Potong rumput. Berapa sangat gajinya, kesian. Ya, mungkin RM50 sehari. Hujan, panas. Saya berdoa, ya Allah. Mudahkan urusannya dunia akhirat, lapangkan hidupnya, luaskan rezekinya, jadikan dia orang taat beribadat. Bila kita doa untuk orang, siapa doa untuk kita tadi? Malaikat akan doa untuk kita. Janganlah kedekut nak berdoa, ya. Sebab tu jadikan perangai. Tengok orang susah, doakan. Ya, tengok orang tu macam berada dalam keadaan yang kesusahan, doakan. Ya. Dan kadang-kadang orang datang kita, Ustaz, doakan saya Ustaz, ya. Insya-Allah. Bukan setakat insya-Allah, terus angkat tangan. Ya Allah, tunaikan hajatnya, ampunkan dosanya. Depan-depan terus kita doakan. Itu menggembirakan dia, itu menghibur hatinya. Nah, di belakang kita doa lagi. Tapi kadang-kadang doakan, insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Lepas tu ke laut. Ya. Doanya kemana, apa kemana, kita pun tak ingat dia kan. Ya, jadi biasakan begitu, ya. Doa untuk orang lain. So, itu doa di pertengahan Ramadan. Nah, kemuncaknya di hujung Ramadan. Apa doa kita? Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nari ajma'in. Ya Allah, bebaskanlah kami, keluarga kami, ayah ibu kami dari api neraka. Sebab di penghujung Ramadan, Allah janji bebaskan hambanya dari api neraka. Ya, perbanyakkan doa di hujung Ramadan. Di awal, di tengah, dan di hujung, banyakkan berdoa dengan doa-doa yang tadi, tambah dengan doa-doa yang lain lah. Ya. Dan of course, jangan lupa, setiap malam berazamlah untuk merebut Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tiap malam ke Ustaz? Bukan hujung, bukan malam terakhir ke? Ya, malam terakhir itu lebihkan. Tetapi dari malam pertama itu sudah ada cita-cita, ya Allah. Andai malam ini malam Lailatul Qadar, kurniakan aku Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Besok malam. Awal lagi Ustaz, baru malam kedua. Ya Allah, kalau malam ini Lailatul Qadar, sebab kita tak tahu. Kita tak tahu bila malam Qadar itu. Ya, kita tak tahu. Sebab itu tiap malam kena ada keazaman, kena ada cita-cita untuk merebut Lailatul Qadar. Ya, selebihnya banyakkanlah bersedekah. Of course, semua orang tahu. Rebut kesempatan untuk bagi makan orang berbuka puasa. Dan di penghujung Ramadan, jangan lupa sebelum kita, ya, sibuk dengan kuih raya, sibuk dengan mercon, sibuk dengan Maryam, semua sibuk dengan macam-macam, jangan lupa zakat fitrah kita, ya. Zakat fitrah kita jangan lupa, bagilah, keluarkanlah hak mereka, ya, keluarkan hak mereka. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Dalam harta kita itu ada hak orang, bukan hak kita semua. Bukan banyak pun, RM7 je. Ya, RM7. Yang Allah bagi dah berpuluh ribu, beratus ribu, berjuta. Tapi setahun sekali RM7.50 pun tak lepas. Kenapa? Cuai. Bukan dia tak bayar, tapi last minute. Nantilah. Dah sibuk dengan kuih raya, sibuk dengan baju raya, semua jadi hantu raya. Ya, jadi tolong sebelum tunggu Ramadan berakhir, ya,
buatlah kewajipan terakhir kita. Sebab kalau tak buat zakat ni, tergantung amal kita ni. Pending amal kita. Allah, janganlah. Janganlah ya. Kalau boleh pastikan awal lah. Buka saja kaunter zakat tu. Terus bagilah. Ini zakat aku dan keluarga aku. Berapa orang? Kira-kira. 7 ke 8? 7 ke 8? 8 ajalah. Dia tu dah kahwin. Anak kita dah kahwin. Dia tu kira kita ke kira suami dia. Tapi suami dia tu pun miskin. Suami dia, kira lebih je lah. Apa masalah? Jadi kalau macam saya, anak saya 11. Taklah ramai ya. Kak Sam ya, anak 11. Isteri 2. Jadi berapa dah tu? 11, 12, 13, 14. Tapi yang tu dah kahwin kan. Dia kahwin dia punya pasal lah. Tapi apa salahnya kita bagi lebih untuk aku dan anak-anakku dan isteriku. Bismillah. Lagi lebih lah. Kan? Kenapa? Tidak akan miskin orang yang bersedekah. Jadi kalau terlepas zakat kita, dia jadi sedekah. Tak rugi juga. Kan? Dan of course, benda-benda yang paling Allah suka. Apa dia? Bahagiakan saudara kita. Nampak jiran kita daif, apa salah? Kita hantarlah beras 1 kampit ke rumahnya, kan? Apa ni kak? Tak apalah untuk raya, kan? Hantarlah ayam seekor ke rumahnya, kan? Baru berapa ringgit, kan? Beras kalau 5 kilo baru RM15 campur ayam, RM25 hantar ke rumahnya sebelah tu. Kenapa? Menggembirakan dia. Ketika Nabi bertanya para sahabat, apakah amalan yang paling Allah suka? Ada kata, qiyamul lail, ada kata puasa, ada kata zakat, ada kata umrah, ada kata haji. Tidak. Amal yang paling baik ialah menggembirakan saudara kamu. Jadi gembirakanlah saudara kita dengan pemberian-pemberian, hadiah-hadiah, sedekah-sedekah, ya. Sebab itu sentiasa di rumah kita tu ada envelope, ada masuk wang raya, ya. Tak usah banyaklah, mungkin RM1 ke, RM5 ke, atau RM10 ke, ikutlah. Atau kita buat kategori. Ini envelope merah, RM10. Ini envelope hijau, RM5. Ini envelope biru, RM1. Kenapa? Nanti kalau datang tu yang miskin, yang daif, bagilah yang merah. Kan? Yang datang sederhana, bagilah yang hijau. Yang datang orang kaya, bagilah yang biru yang RM1 tu. Kaya juga dia kan. Tapi kita ni, kalau orang kaya, kita bagi banyak. Kalau orang miskin, kita bagi sikit. Silap tu, salah. Sebab apa? Nawaitu kita tak betul, Kak. Nawaitu macam mana, Ustaz? Dia bagi banyak pada orang kaya dengan harapan orang kaya itu akan bagi dia banyak. Di situlah silapnya. Kan? Yang ni miskin, bagi RM1 je. Dia pun bukan bagi apa-apa kat kita. Dia pun bukan bagi apa-apa kat kita. Tu masalahnya, kan ya. Jadi yang miskin bagi lebih, yang kaya bagi sikit. Tak bagi pun tak apa, kan? Jadi itulah sedikit perkongsian ya pada malam ini, insya-Allah. Of course yang lain tu pandai-pandailah ya, tambah bacaan Quran, ya, tiap hari baca Quran, kemudian tiap hari buatlah apa sajalah ya, dan buatlah apa saja program yang boleh mengakrabkan keluarga kita. Ya. Okey. Sampai jam berapa kita punya majlis pagi ini? Sekarang dah jam 10. Ustaz, kalau ada masa, kalau nak buka soalan kepada jemaah? Ya, berapa lama? Setengah jam? 10 minit? Bergantung Ustaz. Sebab sebenarnya kalau pukul 9 sampai pukul 10 lah. 1 jam saja. Itulah tu. Okeylah. Tapi kalau Ustaz masa nak beralih ke soalan? Okey, siapa-siapa yang nak bertanya silakan. Ya. Nanti saya pun nak sebut program Ramadan kita. Ihya Ramadan. Saya ada program Ihya Ramadan. Menghidupkan malam Ramadan. Bukan di masjid, bukan di surau, tapi di Kenyir, houseboat Kenyir. Ramadan pergi Kenyir, Ustaz? Ya, kita nak
berbuka puasa di atas bot, kita nak bersahur atas bot, kita nak bertarawih atas bot, kita nak qiyamul lail atas bot. Jomlah. Ya, kita baru pulang dari Kenyir 3 hari lepas, alhamdulillah 80 orang kita bawa. 2 bas, 3 houseboat, 80 orang. Program kita padat, ya, dan nanti bulan Ramadan kita nak buat lagi. Ya, Ihya Ramadan. Saya akan kongsikan nanti pada Kak Rosniati, nanti boleh dikongsikan kepada yang lain insya-Allah ya. Okey, ada pertanyaan silakan. Sebelum kita tutup dengan doa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ya zal jalali wal ikram. Ya zal jalali wal ikram. Ya zal jalali wal ikram. أمتنا على دين الإسلام. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. أمتنا على دين الإسلام. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan. Amitsna ala dinil Islam. Matikan kami dalam agama Islam. Ya Allah, berkatilah pertemuan kami di pagi ini, ya Allah. Tunaikan hajat kami, ampunkan dosa kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, luaskan rezeki kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami, ya Allah. Sembuhkan yang sakit di kalangan kami, ya Allah. Ya Allah, panjangkanlah umur kami untuk bertemu Ramadan yang hanya tinggal 7 hari saja lagi, ya Allah. Jadikanlah ketibaan Ramadan penghapus dosa-dosa kami setahun, ya Allah. Kurniakan kami rahmat-Mu di awal Ramadan. Kurniakan kami pengampunan-Mu di pertengahan Ramadan. Dan bebaskan kami dari api neraka-Mu di penghujung Ramadan. Ya Allah, kurniakan kami malam istimewa, malam Lailatul Qadar. Ya Allah, jadikanlah ini Ramadan terbaik dalam hidup kami, ya Allah. Dan janganlah ia Ramadan yang terakhir buat kami. Ya Allah, panjangkanlah umur kami untuk bertemu Ramadan-Ramadan yang akan datang. Ya Allah, andai ini Ramadan kami terakhir, jadikanlah ia Ramadan yang terbaik, ya Allah. Jadikanlah Ramadan yang terbaik, ya Allah. Hingga kami keluar dari Ramadan seperti anak kecil yang baru dilahirkan. Amin, amin ya rabbal alamin. Sihatkan tubuh badan kami, sembuhkan penyakit-penyakit kami. Tunaikanlah apa juga hajat kami, ya Allah. Tunaikan hajat semua yang ada dalam majlis kami pagi ini, ya Allah. Kau maha mengenali mereka, Kau maha mengetahui perbuatan mereka, Kau maha mengetahui isi hati mereka. Ya Allah, tunaikanlah hajat semua yang hadir bersama dalam majlis pagi ini, ya Rabbal Alamin. Selamatkan kami, keluarga kami, harta benda kami dari musibah dunia dan akhirat. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Ya, orang Tawau, Kak Sam, say something, ucap selamat kepada kawan-kawan kita di Gema Nur Iman. Ya, Kak Sam.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Abang. Waalaikumsalam warahmatullahi Ini wabarakatuh. Kak Sam dari Tawau ni, kakak sulung Ustaz Badrul Amin, kakak yang comel, amboi. Ya, salam dari Tawau. Siapa yang sempat datanglah ke Sabah, ke Tawau ya, kita jalan-jalan, kita tengok-tengok. Selalu kalau orang Semenanjung datang ke Tawau ni, dia pergi di pulau. Mari kita naik pulau, mari kita naik bot atas laut. Ya, insyaAllah. Datanglah ya. Boleh. Makan apa yang istimewa di Tawau, Kak Sam? Makanan yang Makanannya, sudah masak. Makanan yang sudah masak, yang mentah tak mau. Banyak makanan. Pilih saja, macam-macam ada. Okey, nanti kita ke Tawau insya-Allah. Ya. Ya, Lama tak masak pergi seafood Mabul. ya. Ya, Insya-Allah. pergi Mabul. Kita makan seafood, Okey. macam-macam ada. Okey, insyaAllah. Waiting to see you all. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itulah kakak saya ya. Itulah kakak saya yang comel tu. Alhamdulillah. Ya, terima kasih banyak Kak Sam, terima kasih banyak semua ya. Jadi kalau ada persoalan boleh PM tepi lah ya. Nombor saya pun ada pada admin ya. 019-681-4040 ya, 019-681-4040 ya. Jadi kalau ada yang nak berhajat untuk ikut Ihya Ramadan di Tasik Kenyir, beritahu ya. Masih ada lagi kekosongan dalam 15 orang lagi insya-Allah. Kita nak bawa 30 ke 40 orang. Okey. Terima kasih banyak semua. Jumpa lagi. Ustaz, Terima kasih. Assalamualaikum semua. Apa dia, Kak? Ada yang angkat tangan tu, Mandau nak tanya soalan? Sebelum kita tutup. Yang angkat tangan Lepas ni ada kuliah lagi ke? lepas ni tak ada sampai asar. Kuliah asar nanti. Oh berehat. Okeylah, bolehlah sembang-sembang dulu. Ya. Puan Min, Ya, Puan ya. Norin, admin tu. Nak tanya soalan ke? Silakan kalau nak tanya soalan dari tadi angkat tangan nampaknya tu. Norlin ya. Dia angkat tangan, lepas tu dia pergi masak. Dia nak bagi tahu saya nak pergi masak, dia angkat tangan. Okey Norlin. Puan Assalamualaikum Faiza. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebenarnya kalau misalkan tu ialah selalunya kadang kita sama-sama masak-masak ni kan. Selalunya suamilah kalau tolong, dia masak apa dia bahas semua, tapi dia beritahu. Ni dah bersih, yang ni dah bersih, apa semua dah buat, dah apa. Kena cakap macam tu atau kita kalau isteri kalau buat apa-apa tak pernah cakap apa-apa pun. Apa yang dah buat dah jadi dah lah kan. Kadang-kadang terletak juga hati. Lah selama ni aku buat kerja pun tak pernah aku cakap yang ni dah buat, yang ni dah buat. Kadang-kadang saya gelak, okey, terima kasih saja. Tu saya cakap je. Itulah jawapan yang paling baik itulah. Okey bang, terima kasih bang. Bukan apa, dia tak tahu SOP dapur. Dia ingat lepas buat, sebab dia biasa tahu SOP di pejabat. Lepas buat, dia bos dah siap. Dia buat lagi, bos dah siap. Dia lapor ke bos. Jadi, bila dia lapor pada isteri, bermakna isteri adalah bos di dapur. Dia kena bagi tahu bos. Ini dah buat. Dah buat. Jadi, saya rasa macam itulah. Ya, okeylah. Ya, terima kasih je lah bang, kata. Ya, okey. Alright, terima kasih lagi. Ada soalan lagi, silakan. Siapa yang res tangan? Waalaikumsalam. Saya nak tanya, saya ada jiran yang bermasa muka, dia orang tak bercakap, tak bersapa kan. Kemudian kalau macam mana tanggungjawab saya? Kemudian adakah puasanya diterima? Baik. Ada dua soalan. Ya, saya jawab yang kedua dulu, senang jawab. Apakah puasnya diterima? Itu kerja Allah lah Kak ya. Kita tak tahulah Allah terima tak terima, antara dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita ni kalau tengok jiran kita bermusuhan ya, tugas kita apa? Fa aslihu bainahuma. Damaikanlah antara keduanya. Itu kewajipan kita. Innamal mu'minuna ikhwah.
orang beriman itu bersaudara, fa aslihu baina akhawaikum, maka perbaikilah hubungan antara dua saudara kamu. Jadi mungkin bertemu si A, kita buat-buat cerita, Kak, si B kirim salam. Padahal B dengan A ni bergaduh ni. Jumpa si B, kita beritahu si A kirim salam. Itu cara untuk mendamaikan mereka. Jadi kalau si A pun, si B kirim salam ke aku, si B pun, si A kirim salam ke aku. Bila mereka terserempak tengah jalan, insya-Allah senyum, Kak. InsyaAllah senyum. Kenapa? Tadi dia kirim salam. Tadi dia kirim salam. Padahal kita buat cerita je. Tak ada pun salam-salam tu. Itu boleh. Ya? Bukan kita menipu, tapi kita nak mendamaikan mereka supaya ada senyum. Tak adalah masam muka. Ya Kak ya? Wajib kita damaikan mereka. Tapi jangan terlebih-lebih. Nanti niat kita nak mendamaikan, akhirnya jadi perang dunia ketiga pula. Jangan. Ya, setakat macam tu je lah. Ya. Ceritakan kebaikannya. Kalau jumpa dia, ceritakan kebaikannya. Kalau jumpa si B, ceritakan kebaikan si A, macam itulah. Dan salam tu penting. Si A kirim salam, si B kirim salam. Salam tu penting sebab salam itu menyejukkan hati. Ya, kita pun kalau kita gaduh ke orang, tiba-tiba dia kirim salam pada kita, terasa tahu dia kirim salam. Baiklah. Kita tersentuh hati kita sebab salam itu salamun qaulan min rabbir rahim. Salam itu adalah ucapan dari Allah, Tuhan Maha Penyayang. Okey. Terima kasih banyak. Ya, terima kasih Ustaz. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Ya, kalau tak dapat lagi kita berpisah dululah ya. Insya-Allah panjang umur, jumpa lagi insya-Allah. Okey, saya dah ada kongsikan dalam WhatsApp group. Mungkin ada yang dah dapat bahan saya tentang program Kenyir dan juga Mersing. Di Mersing kita ada program Rehlat Limuman ke Mersing bulan 7 nanti lepas raya haji. Ya, mungkin ada yang dah dapat. Tolong share lah pada kawan-kawan. Ya. Okey, terima kasih banyak semua. Jumpa lagi.